Sadaqallahul alil Yang saya muliakan Barisan Ahli Jawatan Kuasa Pengurusan Masjid Jami' Fashtabikul Khairat Batu Tiga Syah Alam Al Selangor Darah Ihsan Yang saya hormati dan segani Barisan Tuan-Tuan Guru, Tuan-Tuan Imam Tuan-Tuan Bilal, para Asatizah yang hadir Seterusnya jemaah yang dikasihi dan dihormati di kalangan mukminin mukminat muslimin muslimat hadirin wal hadirat yang di Rahmati Allah sekalian Alhamdulillah Pertama dan selama-lamanya Marilah sama-sama Kita rafakkan rasa syukur Kehadrat Allah ta'ala Kerana pada malam ini Malam 30 Syaban 1447 Hijrah Kita masih lagi berpeluang Untuk sama-sama Hadir sebagai tetamunya Di dalam rumah, daripada rumahnya dan seterusnya kita bersyukur dapat sampai ke penghujung bulan Syaban Dan insya Allah kita akan mula berpuasa sampai Moga-moga Allah sampai dan panjangkan usia kita Sehinggalah esok dan lusa Kerana pada hari esok belum lagi satu Ramadan Masih lagi 30 Syaban dan berpuasanya kita insya-Allah pada hari Khamis Uh, uh, malam ni uh, 18 uh, 17 18 19 uh, 19 Februari bersamaan satu Ramadan alhamdulillah mana kata kita ada masih lagi satu hari lah untuk uh, makan siang hari <guruh> dan alhamdulillah bersyukur juga di ya, kehadrat Allah Subhanahu wa taala kerana Allah Subhanahu wa taala panjangkan umur dan usia kita dan kita dapat sama-sama hadir untuk mengambil istifadah pedoman ibrah dan iktibar daripada pengajian-pengajian dan juga perkongsian-perkongsian yang ada di antara waktu ruang Maghrib dan Isyak. Dan kita bersyukur tuan-tuan malam ini selain kita dapat hadir, selain kita dapat sampai ke penghujung bulan Syaban. Satu nikmat yang sering menjadi kelalaian adalah nikmat kita dapat Hidup sehari lagi di atas muka bumi Allah Subhanahu Taala yang bersifat sementara ini, bayangkan kalau kita termasuk di kalangan mereka yang dipilih oleh Allah hari ini untuk untuk kembali kepada Allah Inna Lillah Wa Inna Ilaihi Rajaon. Seperti mana saudari kita punya saudara saudari saudari tadi Allah Ya Rahmah telah pergi meninggalkan dunia ini buat selama-lamanya. Kita tak tahu lagi nasib kita bagaimana. Nasib beliau telah pun selesai, urusan beliau telah pun tamat. Dan jangka hayat beliau telah pun telah pun tiba. Maka pengakhiran di dunia ini menjadikan dia telah dapat berehat selama-lamanya dengan kesibukan dengan huruharanya fitnah dunia. Moga-moga Allah yang rahmah ditempatkan di kalangan hamba-hamba yang diridai oleh Allah. Kita, kita tak tahu lagi. Hari ini, kita solatkan jenazah orang. Hari ini, kita doakan jenazah orang. Hari ini, kita saksikan dan kita bantu orang untuk dikebumikan jenazahnya. Esok-esok, orang pula yang akan solatkan jenazah kita. Orang pula akan doakan kita dan orang akan kebumikan pula kita. Kita tak tahu tarikh lahir kita, kita tak tahu tarikh mati kita. Kita tak tahu tarikh tarikh dan tempat mati kita. Kita cuma tahu tarikh lahir kita. Kita cuma tahu tempat lahir kita. Begitu misteri dan rahsianya, rahsia kematian apabila seseorang itu pergi meninggalkan dunia, maka tamatlah riwayat episod dairi kisah kehidupan sebagai seorang hamba di dunia yang bersifat sementara ini adapun kita belum tentu kita dapat bawa bekalan yang sempurna dan cukup maka manfaatkan ruang masa, ruang masa yang ada di sisi kita dengan tidak kita sia-siakan ia dengan perkara-perkara yang boleh mengundang keburukan Allah Subhanahu taala dan moga-moga kita masuk di dalam Ramadan ini kita ada peluang untuk meraih rahman keampunan dan juga kemuliaan Sebab hadirnya bulan Ramadhan al-mubarak dan moga-moga Allah subhanahu taala sampaikan kita sehinggalah malam esok dapat kita masuk ke dalam bulan Ramadhan. Kalaupun ajal kita dekat, kalaupun tahun ini adalah tahun terakhir kita dan mungkin Ramadhan kali ini adalah Ramadhan terakhir kita pastikan kita sentiasa masuk dalam ruang-ruang saat-saat masa-masa yang terakhir ini dengan kita mengabdikan diri kita dengan kita mentauhidkan Allah Subhanahu taala dengan sebenar-benar ketauhidan dengan kita bersungguh-sungguh meyakini dan beriman percaya kepada apa yang telah disyariatkan dan ditetapkan Allah kepada kita moga-moga kita termasuk di kalangan hamba-hamba yang dikasihi dan dirahmati insya-Allah amin dan malam ini seperti mana ayat yang saya bacakan surah al-baqarah ayat 183 inilah perintah syariat hukum yang disebut sebagai dalil utama diwajibkan semua umat Islam itu berpuasa yang mana syariat puasa ni tuan-tuan Diwajibkan ke atas apa? Siapa? Di mana? Siapa diwajibkan? Allah SWT sebut Orang-orang yang beriman Orang-orang beriman itu wajib dia Melunaskan rukun imannya dengan dia Dan melunaskan rukun Islamnya dengan dia Berpuasa di bulan Ramadan Itu adalah syarat yang utama sebagai seorang yang beriman dan muslim sebagaimana Allah kata ya ayuhan lazina amanu wahai orang-orang beriman kutiba alaikumusiyam diwajibkan perintah untuk kamu berpuasa puasa dalam bulan apa ulama mentafsirkan puasa itu berada pada bulan Ramadan al-Mubarak di situlah Ramadan yang dipilih sebagai bulan puasa dan disebabkan bulan puasa itu dipilih sebagai bulan Ramadan maka Ramadan menjadi bulan yang paling mulia disebut sebagai sayyidul syuhur penghulu bagi segala bulan kalau seminggu ada penghulu bagi segala hari hari jumaat jumaat dikenali sebagai sayyidul ayyam begitulah bulan Ramadan yang mulia asbab adanya puasa bukan sekadar puasa ada lagi peristiwa-peristiwa yang banyak berlaku dalam bulan itu maka bulan Ramadan Allah telah muliakan dan diisytiharkan Ramadan sebagai bulan sayyidul syuhur penghulu bagi segala bulan. Adapun hari Jumaat penghulu bagi segala hari, maka penghulu bagi segala bulan adalah bulan Ramadan. Dan kita beruntung tuan-tuan sebagai seorang yang menjadi umat bagi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dapat menikmati kedatangan bulan Ramadan ini berkali-kali sejak daripada kita kecil sehinggalah usia kita kini kita dah menikmati kehadiran bulan Ramadan banyak kali berbanding kedatangan bulan Ramadan yang ada pada sisi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hanya beberapa kali sahaja sebelum Nabi wafat adapun kita peluang itu banyak namun adakah puasa Ramadan kita adakah Ramadan yang kita lalui sejak halam dah sejak pengalaman demi pengalaman tahun demi tahun saban uh, saban waktu demi waktu yang muncul adakah Ramadan kita Ramadan yang paling terbaik yang Ramadan itu boleh menyelamatkan kita daripada azab api neraka ada tak satu Ramadan yang kita yakin Allah akan selamatkan kita daripada api neraka sudah pasti jawapannya kita tak yakin Kerana kita tidak tahu Ramadan manakah yang Allah SWT menerima Segala amalan kita Segala puasa kita Dan kita tak tahu nilai puasa itu Adakah layak untuk menyelamatkan kita daripada azab api neraka Maka malam ini suka untuk saya kongsikan Apakah yang menyebabkan ciri-ciri seseorang itu Dapat menempatkan puasanya itu sebagai puasa yang menjadi tujuan pensyariatan sebagaimana Allah kata dalam surah al-Baqarah tadi selain puasa itu adalah puasa yang diperintahkan kepada orang beriman bahkan puasa itu adalah antara ibadat yang disukai oleh Allah kerana puasa itu termasuk dalam kalangan ibadat yang paling tertua daripada banyak antara ibadat Kenapa disebut ibadat yang tertua kata ulama kerana ia adalah puasa yang mula-mula bukan sahaja umat Nabi Muhammad SAW melakukan Sebaliknya umat terdahulu yang pada permulaannya dilakukan oleh umat Nabi Nuh alaihi salam. Umat Nabi Nuh yang berpuasa ketika pada hari Ashura. Itulah sejarah pertama berlakunya ibadah puasa. Setelah kaum Nabi Nuh diselamatkan, terselamat daripada bah banjir besar yang begitu hebat, dahsyat, tinggi dan maha besar. Akhirnya selamat keturunan zuriat yang beriman kepada Allah maka pada hari yang ke-10 itulah hari Ashura maka Allah Subhanahu taala memerintahkan syariat untuk mereka berpuasa sebagai tanda terima kasih kepada Allah Subhanahu taala maka itulah syariat puasa yang pertama dan kenapa Allah suruh puasa kerana puasa itu adalah kata Allah dalam satu hadis kudusi kata Nabi sallallahu alaihi wasallam as an kullu amalat ibnu Adam Lahu, kata Nabi SAW dalam hadis kudusi Setiap amalan anak keturunan Adam itu Bagi mereka pahalanya Contoh seperti solat kita tentuan Kalau kita solat berjemaah Pahalanya bisa wa isyri dan darajat 27 kali ganda 27 kali ganda pahala itu adalah untuk kita pahalanya Kalau contoh kita baca Al-Quran satu huruf man harfan falahu asyrah hasanah kata Nabi. Satu huruf yang dibaca sepuluh pahala akan didapat dapat diraih oleh mereka yang membacanya. Maka pahala itu kita tahu jumlahnya dapat kepada sang pembaca Al-Quran. Kalau kita bersedekah, satu sedekah itu akan bercambah kepada eh, daripada satu benih menjadi uh, eh, cambah kepada sepuluh. Sepuluh akan bercambah lagi kepada sepuluh. Sepuluh nilai itu dapat kita tahu jumlahnya Maka ia kembali kepada ibadat itu untuk kita Namun Allah kata Dalam banyak-banyak ibadat itu puasa satu-satunya Yang Allah kata As-sawmuli Puasa itu untuk aku Wa ana ajzibih Dan aku yang akan bagi ganjaran pahala bagi puasa tersebut Bermakna apa? Bukanlah bermaksud Allah berhajat kepada ibadah kita Allah sekali-kali tuan-tuan Zat yang maha suci, maha agung, maha maha tinggi, maha besar Allah SWT adalah zat yang wajib ada yang tak memerlukan sikit pun daripada ibadah kita Tetapi apakah maksud yang Allah kata As-sawmuli Dalam hadis kursi itu, puasa itu untuk aku Adakah Allah berhajat kepada puasa kita? Tidak, ulama' mutafsirkan Puasa untuk aku itu bermaksud Allah merasakan mereka yang sanggup mengorbankan dirinya untuk berpuasa kerana aku maka pahala itu aku akan bagi secara istimewa. Waktu Allah kata wa ana ajzibih aku sendiri akan bagi pahala ganjaran buat mereka yang berpuasa. Sebab itu dalam banyak-banyak ibadah ibadah puasa kita tak tahu berapakah jumlah nilainya. Bila Allah Subhanahu taala kata sebut wa ana ajzibih kita tak tahu jumlah tetapnya. Sedangkan solat kita tahu 27 Sedangkan pahala sedekah kita tahu 10 Cambah 10 Sedangkan baca Quran kita tahu satu huruf baca 10 Sedangkan ganjaran solat sunat Qabliyah fajar Seluruh dunia dan isinya Sedangkan kita tahu solat doa Ada ganjarannya, ada tetapan nilainya Tetapi besarnya puasa Allah kata aku sendiri yang akan bagi Bila Allah sendiri kata Allah yang akan bagi Adakah jumlah bilangan yang akan Allah bagi itu banyak ataupun sedikit? dengan kuasa Allah yang maha pengasih, kaya, maha penyayang, maha memberi, maha kaya. Takkan Allah nak bagi sikit-sikit. Maka sebab itu istimewanya puasa. Kenapa ulama membahaskan, kenapa Allah kata puasa itu untuk aku? Kenapa dalam banyak-banyak ibadat Allah suka pada ibadat puasa? Ulama membincangkan puasa ni istimewa tuan-tuan. Kalau ibadat-ibadat lain puasa, Ibadat itu dapat dipertuntunkan kepada khalayak ramai Sebagai contoh kalau orang itu dia solat Hari-hari dia solat Kalau solat fardu contohnya Pasti ada akan orang akan tengok Dia solat Maka boleh jadi solatnya itu bukan kerana Allah Boleh jadi solatnya datang kerana nak dipertontonkan kepada jemaah yang hadir ke masjid Maka solat bukan ibadat yang khusus Yang istimewa Kalau contoh kalau sedekah Boleh jadi sedekah itu walaupun tangan kanan memberi tangan kiri itu disembunyikan Tetapi penerima kepada sedekah itu tetap tahu mulianya peribadi pekerti Orang yang bersedekah tadi Maka dia tetap akan diuji dengan sifat riak Sifat ujub Jadi tidak akan dapat disembunyikan ketulusan keikhlasan itu sedekah juga diuji dengan ibadat itu diketahui oleh penerima sedekah walaupun dikatakan saya sedekah ni jangan orang-orang tanya sebutlah hamba Allah tapi yang dia katakan kepada hamba Allah tu tak orang tahu itulah pemberinya sebagai contoh kalau kita kalau kita tengok ibadah-ibadah lain zakat semuanya diketahui dan dapat dipertonton dan dapat dilihat nilai ibadah tersebut dapat kita tengok bukti yang ada pada ibadah tersebut orang buat haji kita tengok kita nampak orang tu naik kapal terbang kita nampak dia menunaikan sa'i dia menunaikan tawaf dia bukuf di muzdalifah dia bermalam di mina kita dapat nampak setiap bukti perbuatan tersebut maka nilaiannya di sisi Allah adalah dalam nilaian kadar pada keikhlasannya tapi bila puasa, kalau orang tu kata dia puasa Boleh boleh jadi dia menipu Kerana puasa tu tak dapat dizahirkan buktinya Apa bukti kita berpuasa? Kita hanya boleh katakan dengan perkataan Tapi dalil kepada bukti dia berpuasa tu Tidak dapat diterjemahkan kepada perkataan Walaupun orang tu kata, saya puasa hari ni Betul ke awak puasa? Boleh jadi dalam senyap-senyap Dalam bilik air, dia minum air kan? Dalam bilik seseorang, dia makan sebab itu puasa ni adalah satu hubungan yang istimewa antara Allah dan hamba Kerana hanya Allah sahaja yang maha mengetahui betapa ikhlasnya seseorang itu berpuasa. Dia makan ataupun tidak, sifat yang dia ada pada makan ataupun tidak itu, perbuatan itu hanya diketahui oleh Allah. Adapun kalau kita kata, aku puasa. Orang boleh percaya dengan kata-kata kita, sedangkan kita tak puasa. Dan ada orang pula boleh kata aku tak puasa sedangkan dia berpuasa. Lalu orang pun percaya yang kata dia tak puasa. Jadi ibadah ini ibadah yang rahsia. Sebab itu Allah kata puasa ni istimewa maka ganjarannya aku nak bagi. Sebab apa? Sebab dia seumpama ibadah yang begitu istimewa yang tak dapat nak dizahirkan. Hanya Allah yang mengetahui. Yang kedua istimewa puasa ni kerana Allah kata puasa itu bersifat seperti sifatku. Yang mana bila manusia itu pada asalnya ada nafsu berhajat kepada makanan, berhajat kepada minuman, berhajat kepada hiburan, berhajat kepada keseronokan. Tetapi ketika seseorang manusia yang beriman itu berpuasa, dia sedang meletakkan dirinya bukan pada fitrah kejadiannya. Kejadian kita ni pasti ada nafsu yang akan menyusuli Manusia ni pasti nak sesuatu tuan-tuan, mesti nak makan, nak minum, nak tidur, nak berseronok, nak bergembira, nak berhibur. Itulah fitrah manusia. Tapi apabila manusia itu memilih untuk puasa, Allah suka sangat. Sebab tu Allah kata puasa manusia itu disukai oleh Allah kerana dia sedang melakukan sifat daripada sifatku. Yang mana Allah tidak berhajat kepada makan. Begitulah manusia itu tidak makan pada waktu siang. Allah tidak berhajat pada minum, maka dia juga tidak berhajat kepada makan dan minum maka keadaan itu menyebabkan Allah suka sebab itu Allah kata puasa itu ganjarannya sangat besar baik dan apakah tujuan puasa kata Allah Subhanahu taala seperti mana kita tengok puasa adalah ibadah yang tertua setelah Nabi Nuh melaksanakan puasa Asyura dan seterusnya puasa Nabi Daud yang dilakukan oleh Nabi Daud maka puasa itu disyariatkan kepada umat Islam umat bagi Nabi Muhammad SAW maka kita memuliakan umat kedudukan umat kita apabila kita menyambung legasi puasa itu daripada para nabi maka sebab itulah apabila seseorang itu berpuasa Allah Subhanahu taala sangat-sangat gembira sehingga dipilih satu bulan untuk dijadikan pesta kepada pahala yang akan dihadiahkan oleh para malaikat dan Allah Subhanahu taala dan apakah tujuan daripada syariat puasa itu tadi? Apa sebabnya nak kena bagi puasa? Secara ringkasnya tuan-tuan, ulama' telah beritahu dengan jelas. Tujuan puasa itu adalah la'allakum tattaqun Moga-moga orang-orang beriman itu menjadi di kalangan orang-orang yang bertakwa. Tapi takwa macam mana yang kita nak elaborate, yang kita nak faham, yang kita nak uh, sedar bahawasanya inilah oh, macam jalan inilah cara macam inilah yang kita maksudkan sebagai kepada maqasid puasa itu maka sebab itu kita kena sedar tujuan berpuasa itu adalah menjadikan seseorang itu la'annakum tattaqun adalah menjadikan setiap orang yang cuba untuk puasa adalah untuk menjadikan dia kembali bertakwa kepada Allah Takwa ni bukan sesuatu yang mudah. Sebaliknya sesuatu yang payah yang memerlukan sokongan daripada orang-orang yang beriman di sekelilingnya. Sebab itu tuan-tuan, takwa itu kalau kita perhatikan takrifan para alim ulama terlalu banyak. Ada yang menyebut takwa sebegini, ini, seperti ini, seperti ini. Tapi neraca takwa yang macam manakah yang kita boleh simpulkan yang kita boleh kaitkan dengan apabila kita berpuasa nanti dalam tahun ini? suka untuk saya ambil takrifan takwa daripada kata-kata Sayyidina Ali karamullah wajah yang mana kata-kata Sayyidina Ali seorang sahabat kenapa saya pilih Sayyidina Ali kerana kita perhatikan Sayyidina Ali ni tuan-tuan adalah seorang sahabat yang begitu dekat dengan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam kenapa kerana dalam satu hadis kita tengok kan nabi mengangkat kedudukan uh, Sayyidina Ali karamullah wajah dalam satu hadis yang mana Ali ini bukan sekadar sepupu Nabi Bahkan dia menantu Nabi Bukan sekadar menantu Bahkan dia adalah sahabat Nabi Bukan sekadar sahabat Bahkan dia adalah uh, Anak angkat Nabi Yang Nabi ambil daripada kecil Sehingga Nabi mengiktiraf kedudukan Sena Ali itu Dengan satu pujian Ana Madinatul Ilm Wa Aliyun Babuha Kata Nabi Aku adalah kota ataupun bandar bagi ilmu kota bagi ilmu manakala Ali pula adalah pintu kepada ilmu tersebut ini adalah satu kedudukan yang sangat tinggi yang Nabi letak kepada Sayyidina Ali sebab itu kita tengok Ali ni peribadi dia sangat hampir dengan Rasulullah SAW dan kata-katanya sangat menghidupkan hati dan mententeramkan jiwa Alakulihal saya suka ambil kerana apa? dia sangat ringkas Takwa yang ditarifkan oleh Sayyidina Ali Karamullah Wajah Apa dia? Dia ada empat takwa Yang nak dibentuk ketika kita Berpuasa dalam bulan Ramadan Mesti tak lari daripada empat elemen utama ini Apa dia takwa di sisi Sayyidina Ali Karamullah Wajah yang pertama adalah At-taqwa huwa Al-khawfu li-rabbil jalil Yang pertama, mesti bila kita puasa tu Mesti membuahkan hasil Mendatangkan rasa Dan uh, memasak Bicara serta perbuatan Perbuatan yang akan diterjemahkan daripada apa? Pertama daripada rasa sifat yang ditanam dan disubur Perbuatan Al-khawfu li rabbil jalil Iaitu sifat yang ada pada takwa itu Takut pada Tuhan yang maha tinggi Itu adalah elemen pertama daripada empat elemen tak Ketakwaan Takut macam mana yang dimaksudkan di sini Bukan takut macam kita takut nampak hantu tuan-tuan tapi takut itu adalah takut kepada Allah, kerana takut akan siksaannya. Takut untuk menjadi orang yang akan dicampak ke dalam neraka. Takut tidak diterima sebagai hamba yang mengharapkan keredoannya. Dan takut digelincirkan sebagai golongan yang akan dimurkai olehnya. Takut inilah yang perlu kita letakkan. Dan takut ini adalah takut yang akan memandu kita supaya setiap amal ibadah kita sentiasa dipandu dengan rasa takut Takut dalam arti kata berhati-hati Takut dalam arti kata berwaspada Dalam setiap tindak tanduk kita Orang yang berwaspada dalam setiap tanduk dia adalah orang yang cerdik Orang bijaksana Orang yang cermat Orang yang sembrono tidak berhati-hati dalam setiap tindak takut tindak tanduknya Adalah orang yang orang yang bersifat tidak sabar Sebab itu takut di sini adalah maksudnya berwaspada Berwaspada pada apa? berwaspada pada apa yang boleh menyebabkan iman dan akidah terbatal apa yang menyebabkan dosa bertambah apa yang boleh menyebabkan maksiat berlaku itulah takut yang disebutkan al khawfu lirabbil jalil sebagaimana kalau kita tengok pada waktu kita puasa apa benda yang kita takut bila kita puasa nak jaga supaya kualiti puasa tadi tu terjamin pertama kita takut terbatal puasa kan tapi bila kita puasa sudah pasti kita akan jaga supaya tak terbatal puasa kita. Terbatal daripada apa ustaz? Terbatal daripada makan minum. Maka dalam keadaan apa jua pun orang nampak ke tak nampak ke kita akan jaga tak kita akan takkan makan dan minum. Kita akan jaga. Kecuali kalau dia menipu ah ha, diri dia dan dia menipu orang lain. Maka pada dalam keadaan orang tak nampak pun dia akan makan. Maka kalau ada sifat macam tu dia tetap belum lagi dikategorikan sebagai orang yang bertakwa Kerana dia menipu Tapi kalau kita nak perhatikan ciri-ciri takwa yang pertama adalah Dia takut untuk membatalkan puasa Walaupun dalam keadaan tak ada orang pun nampak Hanya dia dengan Allah sahaja Contoh dia masuk bilik air tadi kan Panih ni Dah potang pula tu Haus dah tekak Pukul lima pula tu Panih Mandi-mandi Kan, waktu mandi tu rasa air tu mengalir dekat kepala sejuk ya mulalah rasa bibi aku pun haus ni kan Agak-agak kalau waktu itu kita nak minum air orang nampak tak? Orang tak nampak. Dapat setogok gayung tu, jadilah sementara nak menunggu buka puasa orang. Tapi dia tahu kalau dia teguk air tu, oh, sia-sialah puasanya. Maka sebab itu dia ada rasa takut. Walaupun ketika itu tak ada siapa-siapa pun nampak, dia tetap berwaspada. Dia tetap berjaga-jaga, berhati-hati. Takut terbatal puasanya. Kerana dia tahu syarat puasa, Mesti kena tahan lapar dan dahaga sampai pada waktunya Bila waktunya azan barulah dia berbuka Sifat inilah yang kita nak tamsilkan Yang nak kita Lakun layarkan semula dalam waktu-waktu hari di luar bulan puasa Sebagaimana sifat itu terbina dan terpasak selama 30 hari Secara pengulangan Hari-hari kita akan jaga tidak akan terbatalnya puasa kita Maka sifat itu jugalah yang sama akan membentuk ketakwa Pada hal-hal yang lain Contoh Bila contoh hal kalau tadi puasa kita jaga Begitu juga dengan ibadat pada bulan yang lain yang kita jaga Contoh apa? Yang wajib kita pelihara solat Bila madrasah takwa, madrasah bulan Ramadan tu membina 30 hari Kita menjadi orang yang berdisiplin Untuk tidak batalkan puasa dengan makan dan minum Nescaya itu akan membentuk peribadi kita pada 11 bulan yang lain Khususnya pada bahagian apa? Pada bab ibadat solat Bab ibadat zakat Bab ibadat benda-benda yang disyariatkan wajib contohnya kalau wajib solat masuk je dia tahu dah eh dah kena semayang ni maka orang nampak ke orang tak nampak ke dia akan pergi semayang ini yang nak diterapkan ini yang nak disuburkan dan nak disemaikan dalam jiwa dan hati seorang mukmin supaya dia membenihkan sifat ketakwaan itulah takut yang dimaksudkan yang kedua adalah kata Sayyidina Ali karamullah wajhah wal Isti, wal uh, wal uh, amalu bitanzil yang kedua takwa tu mesti ada elemen utama beramal dengan apa yang diturunkan iaitu al-Quran dan yang ketiga kata Said Ali elemen yang ketiga adalah mesti ada wal qanaatu bil qalil mesti ada rasa cukup dengan apa rezeki yang Allah sampaikan dia walaupun sedikit yang ini sangat bertepatan dengan puasa kita tuan-tuan kita kena jaga supaya rasa sentiasa rasa cukup dan bersyukur dan yang terakhir adalah wal istiadat liyaumir rahil mesti kena ada sifat elemen yang keempat buat persiapan agar kita dapat bertemu dengan Allah pada hari akhirat iaitu bersiap sedia untuk mati inilah elemen-elemen utama yang membentuk tujuan puasa moga-moga empat elemen sifat takwa menurut Said Ali ni tuan-tuan dapat kita suburkan dalam ibadah puasa kita yang akan membina sifat-sifat uh, yang baik dengan sifat syukurnya dengan sifat uh, cukupnya dengan sifat persediaan matinya dengan sifat beramal dengan al-Qurannya sama ada dari sudut tilawahnya bacaannya tarannumnya tajwidnya tasih tasih tahsinnya maka inilah yang kita nak istiqomahkan dan nak kita jadikan ia sebagai amalan berterusan amin ya rabbal alamin moga-moga tujuan puasa yang kita bincangkan pada malam ini menurut sunnah ali karamullah wajhah menjadikan kita benar-benar la'allakum tattaqun golongan yang bertakwa di sisi Allah Subhanahu wa taala wallahu alam bisawab yang baik itu datang dari Allah yang lemah dari kelemahan dari saya sendiri tuan-tuan kita tangguhkan tazkirah kuliah malam ini dengan bacaan tasbih kafarah dan suratul as dengan ini saya mengucapkan selamat berpuasa Ramadan al mubarak amin ya rabbal alamin tangguh dengan kafaratul majlis dan suratul as subhanakallah wa bihamdika asyhadu